Camak sikit betul ke? Senyum ni pernah? Senyum. Mak sikit ketuk, Jessica senyum pun. Kecam mak. Kecam pun dah. Jessica senyum pun. Mak senyum, dia senyum. Senyum pun. Senyum. Jessica. Senyum pun. Senyum kan senyum. Cam mak plate 200 kan 200. Cam mak ai lai. Au, cap on cap cap cap. Mama ni kau ni. Mama ni kau ni. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
thắm. Yeah.